嗨，你好，角色弄到，哼，让你神圣调整。这里是你真身。真身痛啊？对。哇，这么硬的喂。这个也上过啊。开过刀。来，滴答滴答。啊，对了。好，按这个手啊，按，这里，这个酸，这个上这个手，旁边，哎呀，这个手上，旁边，两手放后边啊，手指放手指，睡在我的脚啊，很好。哇啪啪哎呦啪啪站那边好旁边睡啊侧睡哎呀手指串手指啊，美容会不好啊，高低的在这里。啊，对，另外一边呢 ，alignment 叫什么？最痛是在舒服，走变形了啊，硬了哦，很小弄到我，几岁啊？很小，小学的时候啊，对，哇 ，pop 一声音，好看上面呢，放松牙齿，pop， 嘿嘿，嘿嘿，哎呦，滴答，嘿嘿。好痛啊！一下，啊！哇！咕噜咕噜咕噜咕噜！哎呦！咚咚咚咚！平了了，这里每一次最不舒服。对，屁股翘起来呀、啊，跟你拉直它。那骨比较高了啊，你的骨。屁股翘起来。翘屁股啊。Fobia ini, tapi sedap sekali ya. Macam dia, tapi sedap. Migre, lihatlah. Sekarang, tengok ini lagi, lagi. Song yang itu,哎呦！不痛了啊！小心啊，那骨比较高一点。好、哦，等一下，麦帮 ADJ 我隔篱个床嗰位 ADJ 有少少弯底。哦 ，Hello， 你好，对不起啊。没有问题，没问题。所以你对 Chris， 哪里关？我其实是没理，不过我在老挝做工。老挝、哇，哪里痛？手痛。我这边痛，这里痛，跟我这只脚到这边双痛。我这个很久了。
超过神经第四第五节压到。是啊。哎呦，最喜欢的，哎，这个，你看这个手啊，可以上到来这里，叮叮叮叮叮叮叮。这里，叮叮叮叮叮叮叮，嘟。这个手呢，叮叮叮，啊，痛哦。这边呢，痛啊。按这里，按这里，这里，这里，啊，你看这个手搭到这里，痛了，这里旁边，痛了，叮叮叮叮叮叮叮，还有这个手啊，怎样痛吗？痛啊，弯，前，凹下去，用力，凹，对，反过来，反过来，啊，不舒服。很舒服的，这个，啊，对，轻松了，这个手啊，啊，很久了，这个一个月啊，一个月啊，你看，嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟，笑，嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟，好玩喽，舒服了，两手放后边了，手指放手指，睡在我的脚啊。听到这里啊，啪啪，这个脚好，站起来啊，向那边呢、啊，哇，对了，啪啪啪啪，这里最麻痹了，这里到这里，好，旁边睡，侧睡啊，侧睡 啊，侧睡，侧睡向这里啊，向我，对了，脚直，脚弯。穿手指啊！另外一边。啊！这个手，啊，bagus, tengah atas ya. Nah, ini ya jauh ya. Nah, 这个脚可以开到这里按。好，你看那个脚啊，这个脏这里没有痛，没有痛啊，一点点按那边。啊，啊，对了了，啊，啊，现在你看这里，这个没事啊。这个比较硬啊，等一下松了，好，屁股翘起来啊，调整整条两个美容棍，Hello Indonesia， 阿巴嘎巴，哇，听到哦，哇，不要动一下、啊嗯、，Hello Indonesia。听到哦，嗖嗖嗖嗖，那、啊、现在看这个脚了，诶，很像轻松了哦。
这个送了。我是这只脚是故意松，我每天跑步啊。嗯。跑那个运动场。哦。跑步而已，跑三天。哦。把车都硬。硬啊、哦！现在这个还送了。那对。嗯。对了。嗯。哇！谢谢我，你很要死了，以后不要。Thank you very much. Don't mention. Better already. Yeah, so happy. Let me see her first. Thank you. Oh, yeah, thank you. Don't mention. How are you? Sekarang rasa bagus sangat. Bernafas pun lega. Semua lega. Thank you. Hmm? Huh? Huh? Terus hilang. No more pain lah. Good lah, no more pain. You want pain lah? Jangan. Gembok sekali. No more pain. Good lah. And you? Bagus lah. Sedah. Oh, kuat sedah. Uyo. Oh ya, ambil satu gambar lagi. Okay, boleh. Happy? Happy? Very happy. Iyo hebatnya. Kam. Siang ni sama siang lagi. Iyo siang. Ya apa? Ayo sokot siang yang. Thank you very much. You know we have the same siang yang. Oh, Leong ah. Yeah. Oh, okay. I'm a Chinese also. Oh, okay. Leong. So same family. Yong, I'm Leong. Same lah. One is why, one is that. Selamat sehat sejahtera. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Happy ya. Happy sangat. Minum banyak air putih ya. Ya. Thank you ah. Chris. Thanks for coming. Oh my God, thank you God lah. I love you. 师傅。哦。还是麻烦。还是麻烦，那条筋被洗掉了，稍后。来看这里一下，在麻痹啊，向那边一。还是麻烦。那筋麻，一弄了，那两天慢慢减少，筋是最慢的。坏的。哇，听得有的。你等了。T shirt. 哇 ，after feel better. 兄弟嘞，屁股没有这么痛呀。Frozen sugar. C four. 看左看右看右啊全部看左看啊因为左不会耐哇这里 Origin 啊这边这里 Origin 啊这边这里 Origin 啊什么 Origin 啊不应该全部看左看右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 看sampai sini tekan sini tinggal mana ibu tinggal mana Sipitan berapa jauh dari KK 2 jam setengah lah wah jauh. Okay, pegang punya tangan nak
Eh, ya, belum lagi. Sekarang cuba. Ini ringan, no? Macam so ringan, no? Tadi sini saja, ya. Tadi sini. Sekarang saya buka leher. Ketat, bukan sakit. Sekarang bukan sakit, macam saya ketat loh. Lima, satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lagi ringan. Ketat lah, bukan sakit. Okey, sekarang bikin bahu lah. Dengar bunyi pop. Ui, oh, cantiknya bunyi tu. Suara sangkut. Ketawa, bukan sakit lah. Boleh tahan lah sakit. Biasa biasa sakit sampai masuk hati. Okay, ibu cuba lagi sekali. Satu. Rasa lagi ringan, no? Suara ringan banyak, tapi tidak sakit. Macam sudah jamming. Sebab dia lama tidak gerak lah. Macam sudah karat. Sekarang letak sikit, tapi T40. Letak minyak balik. Bagusnya. Okey, ibu saya mau ibu menyiring ya, tidur. Lurus kaki. Tengok atas lah. Pinggang pun cantik. Ah, cantiknya sebelah sana. Ya, sebelah sana. Ah, pusing. Pusing sini ya. Ah. Betul sekali. Lulus. Bengkok. Kiri. Okey, bagus. Tengah atas saya, ibu. Ah, lulus. Jangan letak sini. Cuba tengok lutut lah. Macam ni. Sakit. Ketat saja. Tekan lulus macam ni. Tidak. Letak sini. Buka. Sakit lah. Sini. Sini. Sakit lah. Nanti hilang. Ini bengkok. Ini pun ketat lah. Lulus. Tekan. Ini ketat juga. Nanti ringan. Masuk dalam sikit lagi, ibu. Bagus. Tahan sikit lagi, ibu. 5 saat. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ah, oh, okay, okay, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dengar bunyi apa piok?
tangan ibu, tengok kaki, tutup, buka. Ih? Tidak. Ih? Tidak sakit, hilang. Hilang. Hai, very good. Malam boleh buka kaki, makan durian. Kaki kangkang makan durian. Sini ya, letak sini. Sedikit lah. Sorry, ngan banyak. Ada sedikit lagi. Bagus. Ini tengok. Ini ringan. Ini. Ringan. Ibu naik punggung ya, bagi ya punya shoulder yang penting. Jarum letak atas sikit lah. Macam ni saja boleh. Ini untuk buka kami ya bahu. So tinggi 2 inci. Wah, dengar banyak bunyi. Banyak bunyi. Semua leher masalah. Wah, suara tinggi. Tukar baju baru semua. Nanti baju baru. Wah. Okey, rehat-rehat. Banyak bunyi. Banyak seluruh badan. Yang penting sekali tekan leher dengan pernafasan dengan pinggang. Nanti sini lagi ringan. Cukup puas. Cukup puas. Oh iya. Awak. Ha. Cicit. Ha, Pak Adik sini. Yo, malam tidur macam baby. Sakit macam mau mati. Aduh. Wah, macam keropok lah punya leher. Wah, rasa ringan. Jauh ya lah, Zai. Pai Zau. Scoliosis. Good. Say. Bukan say. 加油啊, scoliosis. 要小心啊, 要抓很多 monkey bar. OK, 等我衣服 tangan啊, sekarang. Tengok ini. Ringan, sebelah sini pun ringan. Sebelah sini ringan. Ya berat, tapi surat, tadi sini saja dengan sini saja. Sekarang asalnya boleh sampai sini. Ini tinggi pun surat jauhnya. Nanti ajar dia senaman sikit. Surat kaku. Jangan sendiri tangan guna sebab. Lepas tu siap. Siap, tapi ketat. Mau ajar awak sendiri senaman. Mami, nari tong ah? Oh, semua sakit. Duduk lah, Mama. Duduk dulu, Ibu. Sakit. Sampai. Nafas sakit. Tengok. Sound okay? Okay, the sound. Just check because I'm using a different mic. Okay, tekan sini sakit ibu.
Sini sakit? Tidak. Tekan sini. Oh, sini sakit no? Aduh, sakit no. Sini. Sengok, tekan kuat. Sini kuat-kuat. Ini kuat-kuat-kuat. Ini tak payah kuat. Satu jari saya tengok guna jari akhir. Tekan pun sakit. Tengok tangan ni naik. Wah, ketat loh. Sebelah sini naik pun ketat. Tangan kanan. Ketat. Sebelah sini. Ketat. Sini sakit dengan sini sakit-sakit. Nanti hilang. Dengan tu tulang oh. Piok. Jangan, masih sana lagi. Tak ada putus. Tadi saya buat leher ya. Leher yang penting. Sekarang leher saya sabar saya tekan sini kuat-kuat. Roll pen. Ah, sini belum lagi. Sini sudah enak. Tengok tangan ya. Oh, ningku sakit. Sini. Wah. Wah, sini. Enak. Ringan. Tup, tup. Boleh sentuh sini. Boleh sentuh sini. Boleh sentuh sini. Tengok. Ini. Cut, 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 cut. Cut, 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 cut. So, ringan ini. Cut, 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 cut. Ini. Bagus. Okey. Sekarang sini sakit lah. Ah, sini sakit. Ah, tengok sekarang sini ya. Sini tidak. Sakit. Nafas pun. Nafas sakit. Patok sakit. Angkat berat sakit. Lepas tu bangun. Tidur bangun sakit. Kita panggil cedera kedalaman. Tekan sini. Tengok sekan. Ah, sakit. Tengok saya tekan sini ya. Ini kurang. Sorry ya. Tekan sini bawah. Ada. Bawah. Sini bawah. Sini dia. Sini ada sedikit. Sini. Yang sakit sekali dekat. Sini. Sini ya. Nah, sini. Sini sakit sekali ya. Okey. Bawah sikit ada. Tak ada. Bawah sikit ada. Nanti salah tekan. Okey. Tekan ikat jari ya. Ah, bagus. Sekarang bukakan. Sini sakit lah. Bawah ada. Tidur ha. Nafas mama. Lemas kan? Nafas keluar. Nafas keluar. Ah, dengar piak piak piak. Ah, dengar piak. Okey ya, ibu. Sekarang cuba ya. Tekan sini. Ini tidak ya. Apa? Sikit-sikit lah. Ah, sikit-sikit pun tak mahu. Okey, cuba ya. Mau kasih. Uyuh, segala picit lah. Lagi. Mau, dia sendiri mau cari. Okey, pagi cantik-cantik ya. Nafas ah ibu. Siap. Bagus. Nah, tekan ah ibu, tekan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ah. Yeah. Okey, sendiri picit. Sendiri picit kuat-kuat. Malam boleh main. Malam boleh picit. Okey. Wih, tepat main. So okey. Okey, berdiri ya. Ibu, berdiri. Ih, tak ada. Pinggang. Pinggang. Oh, tidur ah, menyereng ah ibu.
Oh boleh, ambil gambar, bagus sekali. Ha. Oh mesti. Uyo. Ini penting. Ini mana anak? Mana anak lagi? Eh, anak sana belakang. Bah, mari, mari, mari. Di sini. Oh, kan. Mana lagi? Mana lagi? Tiada lagi. Di belakang. Yan, yan, sini. Dem, dem, yan, yan. Oke, oke. Kepala. Uyo, biri. Ni so tinggi yo. Uyo, hebatnya. Uyo, siapa mau tinggi? Hebat tu. Hebat. So, 2 bulan no. Lutut pun kaki kaki kangkang no, makan durian no. Terima kasih. Rehat lah. Malam ada berdunyut-dunyut. Jangan letak tangan ke belakang. Ah, ini. Jangan pusing, jangan tarik. 2 minggu. Ah, biar macam ni. Rehat. Okay, thank you, Sifu. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih, Ibu. Okay, sama. Oh, senyum enak. Mari saya tolong. Dia tahu sudah betul posisi. Hari-hari tengok di YouTube. Ah, hari-hari tengok. Ya, tengok-tengok. Ah, pak. Sebelah. Lulus Bangkok. Ah, bagus. Yang atas saya ibu. Nah, atas. Yang atas ah. Ada tapi tidak macam sikit. Tadi. Dia bukan tajam. Tidak tajam lagi. Okey, tengok lutut lah. Tengkok. Macam ni sakit, ibu? Tidak. Lulus tekan? Tidak. Buka? Sakit? Tidak. Kaki kiri? Tengkok? Kak, oh ini ketat loh. Sini, tengok. Nyau. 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 Sakit kalau itu. Nyau, sakit sini. Ada ini ibu. Ini. Ini tidak nyau, nyau, tidak naik. Ini panggil original, pinggang tak cantik. Selalu satu kaki tak seimbang. Sekarang lulutkan, lulut. Nafas ah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Wah, plok. Wah, dengar oh. Sudah selesai. Sakitnya pinggang, pinggang, pinggang soal lari. Good. Ah, dengar bunyi yo, oh, ibu. Sekarang apa? Ah, tengok apa? Nah, panjang 2 inci. Tengok kaki letak sini. Wah, ini bagus sekali. Tengok. Selalu. Sampai. Sini. Ah, ini pun surat ringan. Tengok. Ringan. Ini ringan banyak. Okey, sekarang naik punggung bagi seluruh badan dengan leher. Betul? Nah, tidur ah. Ah, tidur, boleh tidur. Betul. Wah, dengar bunyi yo. Semua sudah lulus. Semua tekat leher pernafasan. Sekejap saja. Okey. Virus ini.
Coba buka. Oh, bunyi lagi. Siap. Okey, sekarang tengok ibu ah. Tali, swab, tarik sini. Lagi. Sedikit. Sikit tak apa. Sikitlah. Sedikitlah. Siap. Tapi sini ya. Tima juga capai angkat berat-berat dulu ah. Jangan angkat cucu ah. Tengok ini. Ringan. Ini pun ringan. Nanti angkat sini tajam sakit. Jangan berat. Mesti mari ha cukup. Cukup chest. Ya oke. Okay, okay. Let me check. Okay, press. This hand up. Wow, painful. Sideway. A bit stiff. Wow, painful. How about your right hand? Painful, and the sideway also very painful. After that, no more. Here and here. Try this. I got. Tengok semua bengkak. Jangan makan protein, kalsium kurangkan. Lagi banyak, lagi bengkak. Sound pop pop. Ini leher tengok. Ni suara ringan tu. Dia bagus. Saya lah fine tune. Yang selesai balik untuk saya. Dengar sekarang lagi. Lagi dengan campak ke campur. Ikat jari. Jari ikat jari. Ya betul. Tidur ah. Dengar bunyi ya. Tik tik tok tok tok. Okey, berdiri ya, Pak. Pandang sana. Bagus, menyering ya Pak. Tidur. Dengar. Siap. Wah, pinggang menyepit saraf. Okey, sebelah sana. Pusing sebelah sana. Wah. Okeylah, sudah warm up. Sudah warm up kalau tadi yang lagi sakit. Yeah, yeah, it's very very good. Good. Face up ah. Surat ringan loh semua badan, tangan, sini, pinggang, dan kalau kaki ringan, bagus. Cuba tengok kaki kiri sakit. Sakit lah, tarik lah. Nah, sampai tengok sini sini 6 jari. Tengok sampai sini 6 jari. Lepas tu kedua lurus. Sakit lah, sentuh. Sakit lah, sentuh. Sakit 2 jari. Sakit. Sentuh, sakit. Sentuh, sakit. Letak sebelah sini. Ni sorrynya lo sini. Ada sedikit lagi 4 jari. Cuba tengok kaki kiri. Ini okey, tengok ini boleh simpan sini. Tadi itu 6 jari. Tekan ini kaki. Ini bagus. Sebelah sini.
Tapi kaki ini ya tidak boleh simpan sampai sini. Ah, lepas tu sampai sini. Ah, sakit lah. Hmm. Nanti hilang. Bengkok, suruh lipat, sampai tangan, lulus, suruh keluar banyak. Tahan 5 saat, 1, 2, 3, 4, 5. Jom 5 jam. Lihat, lima saat macam 5 jam pak. Oh iya. Wah, hebat lah. Okay, sekarang 5 jam lah. Yes. Okay. Jam pertama mula. Sudah kira kah? Belum, belum. 5 jam lah. Mau tunggu sampai pukul 9 lah. Okay, siap. Aha. Siap. Selesai. Okey, sekarang cuba dengan apa beza Pak Bang. Nah, sekarang cuba Nah, ini kaki, ini luluskan. Ini kaki bengkok. Ini lipat sampai jari. Tadi 6 jari. Kedua tekan. Cari isteri ya? Uyo, isteri tengok saya boleh kaki kangkang malam ni. Uyo, tengok boleh buka sampai sini. Kaki ini bengkok. Sama. Ini lulus. Boleh buka. Kaki kangkang. Makan durian. Okey, cuba cangkung nak. Letak sini ya. Okey. Lipat. Sakit tak? Tidak. Okey, cuba tendang saya. Tendang saya kuat-kuat. Satu, turun. Dua. Tendang 5 kali. Turun. Tendang. Turun. Tiga. Turun. Empat. 80 kg lah saya. Empat. Lagi satu. 5. Tendang kuat-kuat. Bagus. Selesai. Tengok saya sekarang saya tendang lutut lagi ringan macam baby. Okey, sekarang bikin tulang belakang dengan leher. Ini akhir sekali ya. Naik punggung. Oh, angkat gambar. Ini hebat. Untuk luluskan biar leher nafas dengan pinggang. Ibu. Letak sini. Dengar bunyi dia mau. Kamu mau dengar kah? Dia bukan mau tengok, dia mau dengar saja. Hebatlah. Cego! 1-0. Saya menang. Jangan berdiri lulus lah. Boleh berdiri lulus lah. Biasa. Tengok. Kamu dapat gendong nenek. Video. Video. Wah, ini macamnya. Sama-sama. Thank you so much. Ibu sudah lulus ah? Yeah. Oh iya. Kena jumbo. Thank you. Oh iya. Semua gambar itu. Terima kasih banyak. Nanti, ajam saya raba sikit. Okay.
tapi sudah. Oh, tapi sakit sedap. Okey. Okey, selama sehat. Ini jangan angkat berat lah, jangan angkat cucu lah, nanti sakit lagi. Oh. Dua tangan. Uyuh, macam burung. Oh. Boleh terbang. Oh. Ringan. Oh. Very good. Pling. Ha, sikit. Aduh. Wah, letih lah awak. Ah, bagusnya. Thank you. Oh, nanti rasa panas bunyi ya. Okey, selamat sihat. Haha, ni hao. Chris. Cuma ada. Okey, okey lah. Nak ibu sufu angka. Dan tembang. Ui, yo, cuy si kuang. Cuy si kuang. 按这里痛吗? 痛 上这个手 旁边 痛 这个手上 也痛 这个上 痛 久了 不到 这里 很久了 一年 两年 三年 几年了 哎呦 不打问 Okay, done. Okay. Zip, zip. Zip, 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 zip. It's very important. That's why I come and do your neck. Neck is everything. 送了哦. 等一下还送. <音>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 <音
对了，手好，旁边睡呀、啊。对。Ambil gambar. Mesti. Gambar penting. Ini hebat. Saya kredit dah. Hebat, saya punya tangan kanan. Saya hebat. Yeay. Okay. Hai. Hai. Selamat datang ke Kinabalu. Kota Kinabalu. Thank you. Nah, abang lagi. Oh, free ya? Wah, ini hebat. Okay. Long hui qu ni de piao zhen de long gui. Ah, 对，另外一边呢、啊？哇，听到哦！看上面呢、啊？看你的脚啊！
弯脚，有痛吗？没有啊，直按，有痛吗？一点点呢，这里开，这个好，这里是，这个脚弯，有痛吗？没有，直按，没有，这里开，这个硬一点哦，比较硬。搞定。开一下。啊，对了。医生准备。啊。啊，对，看来这没事。痛啊。啊。哎呦，说明啊呢。Tadi jalan macam robot, macam kapak. Boleh, boleh. Pegang nih, pegang, sorry, sorry. Ya, ada satu request. Saya yang pegang. Oke, okay, thank you. Selamat sehat. Thank you. Thank you. Ih, suruh balik lah. Ini kecewa. Cengsung lah.对，好，翘屁股上来呀、哇，听到哦 ，top top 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 top， 对，休息一下。这么硬啊！哎呀，很冷吗？啊，都，main komputer banyak， 啊。哦，哎呀。Just now we met in the restaurant, no? No. Another one. Chris Leong. From Jakarta. Oh, Jakarta Mali. Anda sakit? 2 years ago, saya kena gejala stroke sini. Oh, mau stroke. Sini gebas. Gebas. Kau ada berdunyut. Yes. Ada mata kabus. Nah, mata tak. Sini. Di sebelah kiri je sini. Tekan sakit tidak, tekan sini, naik kepala, naik tangan ni sebelah sini. Aha, cuba tengok tangan ini sebelah sini.
10 kok. Kayak ngang chong ya. Oh, saya itu 16. Stroke kan? Sini stroke punya saraf. Iya, betul. Nah, masuk. Wah, tengok. Bintang Mario. Itu stroke punya saraf. Rasa ringan, no? Iya. Soal berlainan, ha? Sebab itu stroke menyepit. Selalu sini. Iya. Sini. Sampai sini. Sini. Sini, betul. Cuma sampai sini, karena kalau sini. Yeah. Betul. Thank you. Rasa berlainan, no? Iya. Mau langis, no? Pop sampai sini. Ikan jari ya. Rasa? Wow, so light. Yes. Yeah, kalau tahu so. Okay, kiri ya. Pandang sana. Berapa tahun na? Stroke. 2 tahun na. Wah. Okay, tidur menyerah. Wah, sekarang tengok macam kanak-kanak. That's one, two. That sound okay, huh? Thank you. Sudah tahu pusing. Coba kaki ya. Bila balik Jakarta? Besok. Bila sampai? Semalam. Iya. Tadi. Tadi sampai. Terus buat esok balik. Oh. Iya. Jumpa saya. Iya. Only for this. Tekan. Sakit? Tidak. Buka. Tidak. Engkok. Sakit? Tidak. Tidak. Lulut? Tidak. Tidak. Sini? Pesah? Sakit. Sini? Iya. Siap. Ah, bagus. Sudah buka piak. Sekarang cuba bang. No, okay. Oh. Good. Dah sakit. Okay. No. Good. Can open leg tonight. Yeah.
Oke, naik punggung. Oke, turun. Kenapa ini sakit? Eh, enggak sakit. Ini yang penting untuk stroke. Oke. Untuk saraf, nanti rasa ringan. Naik. Turun. Naik, turun. Hanya tak macam ni saja. Ya. Pak punya isteri tak berani cuba. Tidak. Isteri tak berani cuba. Cipu, my wife. Ken, little bit only. Hey, come. Telinga. Sakit lutut. Enggak mau. Tengok saya. Okey, tengok saya. Ah, macam ni tengok. Jangan sebelah kiri. Uyo, lutut sakitnya. Mau tengok magic tak sakit punya. Kalau sakit. Kalau awak jeli, ouch, macam ni dia percuma. Saya refund kepada wang kepada dia. Kalau jeli, ah, macam ni tak payah wang. Enak banget. Okey, tidur sana sekejap. Tak sakit punya. Kalau jelek, percuma dia. Coba. Jadi saja. Okey. Enggak mau, saya cuma antar. Tidur. Enggak mau. Tidur. Enggak mau. Sakit. Enggak mau sakit. Tak sakit punya. Kalau sakit, percuma. Enggak apa-apa, coba. Saya tahu WWF. Ya, tengok suatu pun. Enggak mau, sakit. Okey. Enggak mau. Tak apa. Macam cuba, tengok. Macam ni sakit. Macam ni sakit? Sakit ya. Ngomong dulu. Enggak, okey. Lulus? Enggak, tapi nanti habis itu sakit. Tak. Lulus. Ini lulus kan? Enggak mau, Beb. Ya, okey. Okey. Enggak mau. Okey. Okey, macam ni lulus. Okey, lulus saja. Lulus. Tekan? Sakit? Enggak. Oh. Cuba ini. Cek. Ini? Enggak mau. Ini? Buka. Buka kaki tengok. Malam mau kerja. Okey. Okey, cuba kaki kanan. Ini kaki sakit? Sakit itu. Tidak. Okey, lulut. Cuba lulut. Enggak mau. Okey, cuba. Sakit? Sakit? Enggak. Ale, sini sedikit leh. Nah, tekan nah sedikit. Oh, tak ada jangan. Tengok, cuba. Tekan nah. Sakit lah. Siap. Nah, selesai. Nah, selesai. Nah, sekarang cuba. Sakit. Mana sakit? Selesai. Okey. Ale. Selesai. Tekan nah, tekan sini. Okey. Okey. Ya. Dah tim. Okey. Enggak mau. Okey. Wei. Mau lari. Okey, tim. Okey. Belum nafas. Jangan dong ya. Okey. Okey, nah, okey, selesai. Selesai. Enggak. Test. Macam makan, mau cuba makanan. Nah. Nah, sekarang. Okeylah, siap. Okey. Sekarang senyum. Okey. Kenapa tak curi? Ah, macam ni berarti. Dia magi. Ya Allah. Nah, dua tangan, ikat. Nah, ikat jari ya. Letak sini. Tidur. Dengar bunyi apa? Plop, plop, plop. Sikit lagi. Tengok. Ini untuk sakit kepala.
Jadi kenapa jadi gue ini? Jangan. Apa? Tengok saya. Tengok. Oh, tengok saya. Tengok. Sekali. Berdiri, selesai. Sudah. Oh, sekarang tak jerit lagi. Oh. Nanti cakap, ya sudah lah, tambah balik. Oh. Oh. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Selamat datang ke Jakarta. Terima kasih. Iya. Thank you very much. No thank you. Cuba. Eh, okay. Eh, wah. Wah, ringan. Hmm. Bagus. Selamat sehat. Maafkan nak. Untuk iya, ambil gambar ini penting. Ya, cik balik. Naik. Oh. Yeah. Hai, Alia Sawa. Sese, 看你的手啊，哇，送很多哦，不是送了，完全好了，完全好啊，哎呦，不是送了，完全好玩哦，嗯嗯，对，啊，没飞啊，买这个，我头先那个朋友嘛，哦，通了没？通了，通晒了，执晒了，可以了，哈哈，哦，啥的，哈哈，Chris，忙的啥个，哥哥。 Oh my green lah, oh yo, suka sekali. So lama my green. Dari mana? Dari KK. KK. Ah, saya tekan F. Oh yo, oh ambil gambar. Oh, video. Selamat datang ke Jakarta. Yeay! Thank you. Thank you. So cute you. Stop mau. Stop mau. Okay, migraine nak. Nak migraine selalu dekat sini. Ah, sakit. Sini pun sakitnya. Sakit, sakit. Bagus lah. Ada macam ni best service punya. Wih, yo, ada air lagi. Migraine lah, selalu sini. Dengan sini. Tengok tangan ni ya, boleh naik. Boleh tepi. Tapi tangan kanan. Sampai sini. Sakit sebelah sini. Sakit lah. Tekan sini. Sini. So lama? Satu tahun, dua tahun? Ah, so lama. Nanti hilang. Apa jerit saya? Dia tak sakit punya. Ah, lihat sini. Migraine. Oh, yo, ketat lah. Boleh leh. Macam kayu, bukan besi lah. Relax. Ah, lagi sini. Relax. Ah, siap. Selesai. Dengar. Hop. Selesai. Selalu sakit. Migraine. Kepala sakit. Nah, tadi dengar sini kuat loh, pop. Ini masuk dalam, dia hubung dengan bahu. Sekarang tengok bahu ah. Bish, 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 bish. Boleh sentuh sebelah sini. Ding, ding, ding. Sekarang sini sentuh ke sini, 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 sini. Sebelah sini. Wah, boleh sentuh saya bukan sini. Bish, bish. So, ringan banyak oh. Nanti lagi ringan. Masuk.
Dua tangan ke belakang ikat jari. Ah, ikat jari ya. Tidur. Ah, masuk. Ini ialah untuk pernafasan. Selalu tak cukup nafas. Nah, tekan punya migraine. Tekan sini. Ini pun. Oh, macam burung. Berdiri ya. Pandang sana. Dua tangan dekat telinga. Wah, dengar bunyi ya. Tak, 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 tak. Selalu kebas kaki satu, kebas. Ke kanan. Sini sampai ke bawah. Menyiring ya. Ah, sebelah sini. Kaki lulut. Kaki bengkok. Kiri. Kanan. Kiri. Masuk kiri. Masuk kanan. Ikat jari. Ah. Ah, sini. Ah, siap. Sebelah sana. Sakitnya. Tak sedap, oh. Ah, dengar bunyi dari sini ke bawah. Itu yang menyepit saraf. Okey, tengah atas saya, ibu. Okey, cuba lutut lah. Bengkok, sakit. Sakit lah. Pinggang sakit, tekan. Mana sakit? Pinggang. Nah, okey. Tekan, pinggang sakit. Kedua, lurus tekan. Tidak sakit. Nah, buka. Sini, tekan sini. Pinggang sakit. Bengkok. Sakit. Pinggang sakit lah. Oh, pinggang sakit lah macam ni. Pinggang sakit lah. Lulut. Buka. Tekan. Pinggang sakit lah sedikit lah. Nanti hilang. Sebab pinggang lah. Kenapa sini saraf sakit lah. Selalu macam ni. Ini pinggang ke belakang. Menyepit selalu. Wah, sini sakit. Sekarang bagi dia luluskan. Luluskan. Kalau tak lulus lah. Selalu sini. Sakit. Nanti hilang. Ah, dengar piak. Selesai. Siap. Nafas ah. Sakit. Ouch. Wah, tahu gigit orang. Tak apa. Bukan saya punya kaki, tak apa. Jangan takut. Tak apa. Nafas lah, biasa. Bukakan. Buka. Nafas. Nafas, 5 saat. 1, 2, lihat pinggang sini. 3, 4, 5. Bukan sakit, takut. Pinggang lah. Kata leh, bukan sakit leh, kata leh. Okey, sekarang tengok apa beza ha? Nah, yang penting nah, tak apa, tetap turut. Kaki. Kaki. Okey. Sakit? Soalan, soal raptor. Ini. Raptor, rasa berainan. Macam, kalau macam ni buka, sakit. Sekarang kalau lulus lah, dia boleh macam ni buka. Tak percaya, tengok saya cuba. Tak sakit, surat. Tengok ah. Tengok, sekarang soal berlainan. Jangan takut. Buka, buka sendiri, buka sendiri. Buka sendiri. Okay. Ya. Uyo, malam boleh buka kaki yo. Tengok. Uyo. Sampai macam ni yo. Wah, sekarang ketawa yo.
Coba tengok ini kaki ya, tadi mau bunuh saya. Pijit sini, pijit saya. Nah, saya baik buka sini ya. Kalau sini, mati terus saya. Oke, okay, coba tengok ya. Satu, dua, buka. Oke. Sakit ya? Takut? Oke, sudah. Ah, oke ya. Nah, lagi. Sekarang semua? Lurus. Tangan ringan, kaki ringan, sekarang seluruh badan. Okay. Oh, naik punggung sedikit lah. Lagi lulutkan seluruh badan. Okay. Uyo, burung kakak tua, terbang. Hah? Siapa kata kita tak boleh? Relax ya. Dengar, semua tekat, semua tekat leher, migraine, menyepit saraf, tidak boleh ke atas. Tadi dengar bunyi pop, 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 itu ialah untuk oksigen kepada migraine headache dengan satu belah. Rehat. Nah, tadi suara tarik sampai sini ya. Ah, tengok apa punya kaki ya. Wah, wow, lagi ringan. Malam boleh makan durian. Wah, wow, terlalu ringan. Macam burung. Rasa? Oke, okay, okay. Bagus. Uyo, no, thank you saya. Tadi mau bunuh saya. Oke, okay, ibu. Apa kabar? Ha. Selamat sehat. Mana sakit ibu? Sakit, semua sakit. Pas. Suma. Ibunya leher. Leher sakit. Kiri, kanan. Okey, baik. Okay. Tekan sini ya, ibu. Sini. Sebelah sini. Cuba tangan ni naik. Wah, ketat lah. Tengok tangan terpulih naik sampai sini. Ya, kaku. Oh. Tengok ini tangan sampai sini. Ayo, kaku. Oh. Cuba tengok tangan naik. Ini ketat-ketat. Oh. Nah, sini, sana naik. Ay. Ketat juga. Oh. Nanti lari saya sini. Dengan sini, dengan leher. Semua dekat leher, masalah. Tak sakit punya ibu? Sakit? Tidak. Kan tak sakit? Tak, macam ni. Ibu mati. Orang mati itu mati. Mati atau sakit? Naik, turun, naik, turun. Wah, tengok ketat loh. Wah, tengok punya leher. Semua kaku punya. Aduh. Sedikit nafas. Siap. Wah, dengar letupan kuat lo. Okey, selesai. Okay, satu. Siap. Okey, sekarang cuba tengok ibu punya tangan. Ringan. Ini naik. Sorry ngan. Sekarang pagi cantik-cantik. Sebuah ibu. Bagus. Nah, ini ada masalah sekira sini sampai sini. Selalu sini dengan sini. Wah, tengok. Wah,
gua konsep aja. Apa ya itu tadi? Oke, ibu berdiri. Nanti saya tolong awak. Oke, berdiri ya ibu. Pandang sana. Wah, dengar bunyi. Wah, prak. Oke, menyiring ya. Banyak bunyi krok. Sejuk. Ah, boleh, boleh. Jom, jom. Ih. 一起过来啊。嗯。一起过来啊。 谢谢，弄了了，紧嘴，弄了了。嗯，对。哦，thank you。哇，很漂亮哦。Thank you 哎，summer，feel better 哦。Okay. 哇 ，feel good。 ibu relax 啊，pinggang。 哇 ，dengar pia sebelah sana。 Wah, dengar apa-apa. Betul. Teng atas saya, ibu. Tidur, teng atas. Cuba tengok lutut lah. Bengkok. Sakit? Sedikit lah. Lulus tekan. Sini. Sedikit lah. Bengkok. Buka. Tak boleh turun. No? Kaku oh, sini. Sakit lah. Sampai sini. Sakit pinggang. Cuba kaki bengkok ni ya, ibu. Tekan. Sakit? Tidak. Ha? Sakit tapi tidak banyak. Ha, rasa sakit tapi tidak banyak. Ha? Kedua. Ini tekan lurus. Sedikitlah. Ketiga, ibu bengkok kaki. Buka. Ini tidak boleh buka oh. Tengok, tak boleh buka. Ayo. Uyo, sini sudah jam lah. Sini yang sakit sekali tengok. Buka ini. Sini, semua tekan pinggang. Dia dapat duduk 3 tahun. Ha? Berapa tahun? Tiga tahun. Ah, siap. Relax ah, ibu. Ah, cuk. Tahan nafas ah. Nafas ah, ibu. Kaki lurus. Tahan nafas. 5 saat buka kaki. Ada bunyi TikTok TikTok ah sini. Ah, oh yo, 5 saat ah, ibu 1. Tahan ah, tahan. 2. 3. 4. Ah, 5. Ah, bagus. Masuk. Sini sudah lari lah. Sekarang sudah masuk. Lasi baik bukan kaki saya, tak apa. Nah, lagi satu kaki ibu. Saya buat satu belah, tak apa sebelah. Nanti ya, jalan lah. Ya. Asingat sebelah. Bagi tak tahu bagaimana. Okey, bengkok sikit lah. Letak sini.
Satu, dua, tiga, empat, lima. Ah, bagus. Dengar, pinggang selalu. Pinggang tak kuat dengan kaki tak kuat. Bagus. Oke, ibu selesai. Sekarang cuba tengok. Tengok ini kaki bengkok. Soal ringan banyak. Sakit? Hah? Tidak. Kedua, tekan. Macam ini. Okay. Ini lurus, tak apa. Lurus. Ketiga, ini buka. Tidak sakit. Okey, cuba lagi. Buka. Tadi sini saja. Sekarang boleh. Kaki kangkang. Boleh makan durian. Boleh canggung makan durian. Lagi satu kaki. Cuba kaki ini ya, ibu. Soringan, no? Sini pun soringan, sini pun soringan, no? Bagus. Tekan. Okey, sakit ya? Oh, tidak. Oh. Lulus lah. Buka. Okey. Buka kaki, tengok. Buka. Pinggang sakit? Tidak. Tadi sini sampai sini dengan sana sakit lah. Sekarang buka. Tidak. So kurang banyak. So ringan. Wiyo, ringan no? Okey, yang akhir sekali untuk menyeimbangkan pinggang belakang ya. Naik punggung. Punggung naik ya. Angkat punggung. Punggung naik tinggi-tinggi. Bagus. Oh, okay. Turunkan kaki. Tak sangka ya. Dengar, semua dekat leher. Leher terlalu kaku dengan pinggang. Sekarang, rasa apa ya pinggang mau kiri kanan kanan? No? Suat ringan. Tengok ini pinggangnya, boleh? Surat fungsi, surat ringan. Ini pun, lagi ringan. Oh, boleh. Lari, anak. Mau lagi satu orang lari ya? Pegang. Lompat. Apa? Tak sakit punya. Relax lah. Selesai. Rasa panas sekarang. Sini tiga. Ya, relax abang. Wah, ini. Pernah accident? Seluruh. Berdiri ya. Bikin sikit. Sini. Ini accident, ini yang penting. Selalu tangkap sini. Sini cucu-cucu. Sampai ini, tangan pun harus sedikit. Wah, benar. Patah punya. Tengok ini, naik. Ini, naik. Patah tak cantik. Bagi cantik eh. Soal lama patah. Ya, lama. Relax lah. Bang, sini saya. Siap. Sekarang. Sekarang. Ringan. Okey. Yang akhir, sini. Pinggang. Selesai. Rasa? Sikit.
Sikit saya. Wah, sekarang ketawa orang. Sini ada sakit sikit. Kalau kasih begini, di sini. Oh, sini ya? Kepala. Okay, relax ya. Sampai sini. Boleh? Ringan. Lakukan. Rehat, rehat. Okay, sama-sama. Oh. Hi. Kata banyak. Oh, habis dulu. Oh, putus. Actually, tendon. Putus. Satu tahun. Tahun? Satu tahun, ya. Tadi mana? Papaya. No. Papaya. Dekat dekat papaya. Selalu ke. Okey. Hmm. Hmm. Tahu leh, saya tengok. Tekan eh, tekan sini. Aha, sini. Ini sakit. Cuba naik tangan. Oh, ketat sebelah sini. Ketat. Cuba tengok tangan sini. Wah, kaku ah. Ini kaku gebas. Eh, bukan gebas, lilu. Lilu, lilu, lilu. Nah, leh, li, macam ni, lilu, lilu, lilu. Bunyi-bunyi. Hmm. Jatuh lagi. Punggung jatuh. Punggung jatuh, pop. Punggung jatuh atau put. Sini. Okey. Jatuh. Bukit Bintang. Bukit Bintang. Dekat Kuala Lumpur. Shopping banyak. Shopping banyak sampai jatuh. Nah, bagus. Naik turun. Nah, sini ya. Wah. Ah, ini kalilah. Ini kalilah. Panjangkan telinga. Wah, dengar pop pop pop. Semua lari punya. Dua tangan ikat jari. Letak sini ya. Ha. Relax, tidur ya. Kaki saya. Ha, betul. Nafas. Wah, dengar pop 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 pop. Tekan sini. Cuba tangan tengok. Okey. So, ringan no. Ringan. Ini pun ringan. Okey, berdiri ya. Pandang sana. Buka telinga. Dua kepek dengan pinggang. Menyiring. Siang. Oh. Menyiring ya. Ah, ibu ambil gambar. Saya mau gambar nanti saya kasih. Boleh. Saya tengok itu. Kawan-kawan lain kali boleh. Boleh. Iza, kau masuk. Sehat. Selamat ibu. Bila lagi mau ada pergi sini? Esok. Pergi sini nanti. Next time besok. Esok. Full sudah. Bukan esok. No, oh, bukan. 21. Berapa? 21. Bulan 11, 21 saya akan datang balik. Sebab banyak orang sudah penuh. Dia balik 21. Ada. Pukul 12 sampai pukul 6. Sama tempat. Sini juga? Sini okay, juga. Okay. Datang balik. Oh yo, sakit pinggang. Nah, sebelah sana.
Ah, good. Tengok atas ah. Kaki bengkok. Lulus. Tekan. Ki. Wah, buka ini. Wah, ini lagi keras. Oh, ini. Oh, ya batu lah. Tai. Ayuh. Ini bengkok. Lulus. Buka. Wah, ini. Tuh. Ah. Bunyi. Oh, bunyi piok. Ah. Ini nak apa? Ah, bagus. Okay. Cuba eh. Tengok. Buka. Ringan no? Ada rasa ringan? Nah, eh, boleh buka. Ini pun. Ringan. Taik punggung ya. Selalu pening ini. Selalu pening. Satu minggu sudahlah. Dizzy. Dizzy ya. Ya, tunduk pun. Buka, tunduk, bangun, dizzy juga. Nilu. Nilu. Bagi apa punya nilu lali. Kale, sini nilu. Oh. Dengar, top, top, yeah. Top, buka. Rehat, rehat. Nanti cuba tengok. Eh? Ah, sakit bahu. Ini lutut siku. Lutut. Kaki, tangan, pisang. Siang mah. Sini sakit? Tidak. Sebelah kanan naik. Sebelah sini. Oh. Change number lah, change number mah, yo. Hah? Exchange number, take picture, flight number. Dua tangan, kanan sana, bagus, pinggangnya. Dengar pinggang. Pop pop. Okey, menyiring. Mengiring ah. Tak boleh. Bagus. Sakit betul ah. Ikat jari ya sini. Ah, bagus. Sebelah sana. Kaki lurus. Dua tangan. Ah, betul. Ah, tengah atas. Ha? Lutut sakit lah. Okey, cuba tengok kanan nah. Ini tangan kanan boleh bengkok, tekan tidak sakit. Boleh lulus, tekan. Sakit loh.
Au. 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 Okey. Sebelah sini. Sini. Ketatlah. Cuba tengok. Kaki. Kiri. Tengok. Okey. Tidak. Tekan sini. Au. Au. Tekan sini. Au. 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 Buka sini. Nanti hilang. Dengar bunyi srop. Kau tim. Sekarang tekan eh. Senyum saja. Ini. Au. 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 Siap. Kau tim. Bagus. Perut lah, tangan. Bagus. Ya, kat tangan lah. Stop kau. Mau tengok kau tinggi lah. Stop kau. Tenafas lah. Tenafas. Tengok apa kau. Good. Cuba tengok ah, ibu. Tengok. Uyo. Sakit. Strong. Strong ah. Uyo, painful? No ah. No. Kick, kick me out. Okay, wo. Bend. Kick. 5 times. 2. Kick. Uyo. 3. I kaki tak ada sakit lah. 4. Sakit tak? Tak. Oh, saya ingat. Au, apa? Michael Jackson punya. Ini? Bagus. Ini? Good. Naik punggung. Ambil gambar. Bagus. Sebelum tu. Sumpah. Good. Okay. Oh, you ready? Do it again. Okay. Hi sister, how are you? Uyo, sister naik. Wah, sini sakit lah. Oh, gambar. Betul betul. Gambar. Kita tolong gambar. Hihihi. Gambar kamera kami. Sudah. Lagi video. Hey. Terima kasih. Terima kasih. Thank you. Always welcome. Same to you. Thank you. Thank you very much. Terima kasih. Oh, betul. Ha, sekarang. This is a very important. Straighten back your whole spine.
dengar shrub. Eh, taller 2 inch. Good. Ah, sana. Copy. Hello, Chris. Nice meeting you. Okay. Coba tengok tangan ini ya. Ini tangan boleh naik sampai sini. Ini tangan boleh sampai sini. Sentuh sebelah sini. Coba tengok tangan kanan. Sakit? Sebelah. Cannot. Oh, yes. Like this, oh? Oh, jamming. Nerve. Hello, handsome boy. Can you hear me? So bit jamming ah, bagi dia lagi lancar, bagi dia lancar, relax ah. So lincin banyak oh, 5 kali, 2, turun, 3. 4, so tak jam oh, 5, otot tak kuat saja. Okay, sebelah naik, naik ni, 1, naik, 2, asalnya sekarang boleh naik dulu, 3, 4, 5, tadi sampai hanya suara jam. Itu masa tidak boleh fungsi. Dia menyepit. Sekarang suara buka tapi tak lincin lagi. Buat latihan. Masih. Oh, okay. Sudah. Tangan ke belakang. Ikat jari. Tidur kaki saya. Nafas. Nah, bagus. Berdiri. Register. Betul. Okay, menyering ya tidur. Oh, ambil gambar. Yeah. Okay, good. Come together. Come sekali. Mari. You're very strong, Sifu. Sifu very strong. Ah, masuk sekali. Ah, dia malu. Nah, lagi satu. Nah, lagi satu lagi. Lagi satu. Yes, selamat datang ke Kota Kinabalu. Okay. Terima kasih. Thank you very much. Sekarang tak seimbang tak apa, otot tak kuat lagi. Mengkuatkan dia punya otot. Thank you. Thank you, handsome boy. Terima kasih. Thank you very much. Syah lagi.
Okay, lower back kan? Sebelah sana. Terima kasih, Tatuk. Masih selamat sehat, Tatuk. Bagus, tengok atas eh. Tengok lutut. Bengkok. Sakit? Tidak. Lulus tekan. Buka. Bengkok. Lulus. Buka. Ketat. Dengar bunyi yo. Pinggang bunyi. Tulang pinggang. Bagus. Sekarang coba tengok ini. Wah. Sakit? Renyah no? Boleh makan durian. Kaki ganggang. Bagusnya hanya yang otot sini. Nanti lagi ringan. Buka naik punggung ah. Sudah berapa lama sakit shoulder? 20 years. Ah, 20 tahun ah. Ha. 20 tahun. Tak boleh naik berapa tahun? Ha? 3 tahun. Wah. Puyuh nasib. Tengah bunyi ya, suma suara lulut. Rehat. Okay, rehat sekejap pak. Hello bang. Oh kawan. Oh hujung punya kawan. Chris. S6 30. Jalan. Tuan, mana sikit. Wih, submarine punya ini main. Tungku Apu Rahman. Wah. Hei, yo ini. Belakang ya. Dengan lutut. Lutut. Faham, tuan. Tekan sini, sakit tak, tuan? Ada. Tuan, sini ada sakit. Kurang sikit. Kurang, okey. Sini sakit lah, tuan. Ya. Okey, nanti akan hilang. Saya rasa sakit. Kita akan sedaya upaya. Tekan. Tangan ni. Boleh nak pangkat lah. Boleh. Pangkat tinggi sekali. Bunga, berbunga-bunga. Sudah tinggi sudah. Ha? Siku sudah tinggi sudah. Oh, sudah tinggi lah. Bagi leher semua. Oh bunyi. No light ya? Oh, off already. Okay, berdiri ya. Okay, enggak pun. Ini ada sound. Hop. Pinggang sudah selesai tuan. Sekarang menyiring tuan. Kita akan meluruskan punya badan. Kadar, ha? Badan. Dengan pinggang. Saya akan membagikan. Tuan luluskan tulang belakang. Ya, sediakan. Kita akan bermula. Ikatkan jali. Dan inilah barisan kita. Hi, ha.
hi ha al sini ni ya. Ya. Mestilah tuan. Dengar tuan, tuan. Itulah letupan pinggang. Sebelah sana. Bukan letupan bom. Lebih kurang, tapi sana tak boleh letak bom. Ada torpedo di belakang. Ada satu torpedo. Okey, tuan, kita akan serangan kedua. Ya. Tarik kiri. Lakukan. Lakukan. Okey. Pum! Jum! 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 Serangan hebat. Aduh. Okey. Tuan tengok atas. Tengok kaki. Kaki pendek sebelah. Ha? Kaki pendek sebelah? Macam mana macam? Okey, cuba tuan. Tengok kiri. Sakit macam ni? Okey. Okey ya. Cuba terus dengan kan? Ada? Okey. Tuan, ada sakit tak? Kalau sakit apa, apa suaranya? Ouch! Ayo. Sini. Wah, ketat lah. Ah, ya, ketat. Ketat. Seluar ketat, seluar longgar. Saya akan bagi awak longgarkan. Ya. Amau ketat atau mau longgar? Longgar, longgar. Longgar, bagus. Kalau Amoy, dia mau ketat. Dia mau longgar. Sini. Dia dah sakit. Tekan sini. Sakit, yuk. Sakit. Kalau sakit apa? Curitan. Jerit lah. Au. Adui. Oh, ini adui punya. Buka. Okey, ini. Okey, ini. Tuan, kenapa awak ketat? Perut buncit. Okey. Bagi longgarkan. Ah, siap. Selesai. Lagi satu. Ah, selesai. Okey. Wah. Wah. Oh. Tuan saya nampak satu bom besar. Tutup. Jangan. Terlalu besar. Buat lampu benda pun tak apalah. Jangan boleh. Tak lampas sebelah sana. Wah. Tegang apa? So tegang kat mana? Tuan mana tegang? Urat tegang lah. Saya tegang. Barang lain tegang, udah tegang. Wah, tahan lah tuan. Ayah. Ayah. Apa maksudnya tuan? Ayah. Sakitlah. Oh, sakit. Okey. Tahan lah. Saya tak tepat sini itu arah apa ayah. Okey. Ini panjang kaki, pendek kaki ya. Bagi panjang. Mana mana panjang? Kanan panjang, kiri pendek. Oh, bukan, bukan tengah. Okey, sekarang lagi tengah pendek, bukan. Tengah pendek. Okey. Dengar bunyi ya sini pop pop. Ah, yeah. Tengah apa beza ya? Ini letak kaki kangkang. Tak sakit dah. Oh. Tuan, hilang sudah. Apa hilang? Sakit hilang. Oh, maaf. Nasib baik. Tengah-tengah hilang. Kaki pendek saya hilang. Ini. Tengah ada lagi. Ya. Tengah ada lagi. Ilang. Tapi so longgar, tuan. Ah, longgar sudah. Nah, bagus. Okey, cuba lutut. Tuan, bagi arahan. Arahan apa lagi? Sakit tak? Ada sikit-sikit. Sedikit lagi? Okey. Faham, tuan. Okey. Tuan, arahan. Ada lagi sikit. Mana? Tengah. Tepi. Kiri, kanan. Tepi. Sini. Ya, dalam. Sini, ya. Ya.
Okey, tuan, ya. Arahat hilang. Okey, faham. Okay. Kaki kedua. Ayo, sakit. Ya, sakit, tuan. Ya. Faham. Saya akan sedaya upaya ya. Untuk kejagaan keamanan negara. Ayo, sakit lagi. Sakit lagi, ya. Faham. Okey. Ada lagi banyak. Sikit lagi. Sikit lah. Bawah rasa sikit lagi ya. Bawah. Sini. Sini okey ya. Okey, bawah sikit lagi ya. Di belakang buntut. Buntut sakit. Okey. Tuan, saya mau pingsan. Apa saya mau pingsan? Sudah perang tiga tahun. Tiga hari tak terhadap. Sikit lagi, bos. Sikit lagi. Sedikit lagi. Sakit? Sedikit. Oh. Okey. Tuan? Ya, yeah, okey. Sudah okey ya? Okey. Okay. Kiri panjang, kanan panjang. Okey, sekarang sekarang tengah. Tengah mau panjang berapa inci? Tarik satu. Ya, ya. Panjang ya, ya. Okey, ini yang penting. Untuk seluruh badan. Buat sudah penuh ke? Ah, bukan. Selama pengsan. Berat lah, tuan dah berat kaki. Kalau pun rasa mau muntah lah. Nampak tuan mesti mau sedaya upaya. Okey, ini yang penting lah. S630. Sedia. Okey, lakukan. Lakukan. Nah, ini. Tuan. Rasa macam mana? Sudah tinggi 2 inci. Pernafasan saya buka. Leher dengan Puluh. Pun suat kecil. Nanti cuba lagi. Okey. Cuba cangkung. Tendang. Sakit? Ya, belakang. Belakang sikit lah. Sini? Ya, belakangan. Sini? Tak ada. Okey. Okey. Tembakan. Lulus. Tembak apa? Tembak saya lah. Lu mau apa tembak saya? Apa tembak? Apa tembak? Baik. Tendang saya. Oh, tendang. Okey. Okay. Turun. Tendang. Turun. Okey. Sepak kuat-kuat. Sepak kuat-kuat. Tendang kuat-kuat. Jangan bos, sakit terpelanting tu. Tak apa, saya boleh tahan. Okey, bos. Boleh. Satu, dua. Wah. Bagus. Okey, lagi sekali. Nah, okey. Kuat bola. Sedaya upaya. Okey. One, two. Uyo. Mau kemana? Ada. Turun terbang burung ah. Turun terbang burung. Mau kan tuan? Baik tu mau keluar. Wah. Tuan, serangan hebat. Sampai burung terbang. Okey. Saya pakai spender bos. Okey.
tentang sampai seluruh. Tentang seluruh bentuk. Nah, saya bayar cukup kuat loh. Kalau ini saya jatuh ke belakang. Ah, jatuh belakang tengok macam angka. Bagus. Tuh. Sorry kan. Ya, betul. Tak apa, tak nampak. Hey, kamu. Yeah. 1, 2, 3. Yeah, tutup tu tu. Kutu kita baru merah. Thank you very much. Oh, yeah. Good, masih. Okay. Thank you. Have to do a lot of exercise. Kalau boleh tarik getah. Ma, ikat satu ketat, tarik macam ni. Bagi dia otot keluar. Masa tuan. Aku toilet.